So, untuk hijab tutorial kali ini, kita akan guna material jersey. Untuk style yang pertama, pastikan dua-dua bahagian sama panjang and then letak dekat kepala, betulkan sikit. Lepas kita dah rasa dah okey, dah kemas, ambil satu bahagian dan letak dekat belakang macam ni. And then ambil satu bahagian lagi dan letak kat belakang macam tu lah. Tapi pastikan dekat bahagian depan tu kita tutup bahagian dada. And then kemaskan sikit. And then dah siap. Tak payah letak pin pun tak apa sebab shawl ni dia jenis berat dan juga terletak lah. So you pakai macam tu je pun dah okey. Okay, untuk style yang kedua, pastikan sebelah pendek dan juga sebelah panjang. Okay, and then pinkan dekat belakang. Yang bahagian pendek tu biarkan dekat depan and then ambil yang bahagian panjang tu letak dekat belakang. Macam ni lah. Macam tu je, senang sangat. Okay, dan kemaskan. Dah siap. Senang kan style ni? Cuma letak satu pin je dekat belakang. Okay, untuk style yang ketiga ni lebih kurang sama dengan style yang kedua. Satu pendek dan juga satu panjang. Sama juga pin dekat belakang. Lepas dah kemas tu, okay, ambil yang bahagian panjang lah. Okay, bahagian pendek tu biar je kat depan. Okey, yang bahagian panjang tu kita bawa ke atas kepala. Okey, macam tu. Okey, letak kat sanggul lah. Lepas tu bawa lebihan tu letak dekat depan. Okey? Macam tu. Dah siap. Senang je kan tiga-tiga style ni. Shawl jenis ni memang senang sangat-sangat nak pakai sebab dia jenis tebal dan juga berat. Jumpa di video yang akan datang. Bye. Thank you for watching. Don't forget to like, comment and subscribe.